Hampa tahu tak, benda bulat berputar atas bumbung tu bukan hiasan. Benda tu nama dia whirly bird. Dia tak guna elektrik. Cuma angin atau haba panas je yang buat dia pusing. Bila dia berputar, dia sedut keluar udara panas dan hapak dari dalam bangunan. Keadaan dalam rumah akan rasa sejuk sikit, kurang lembab dan udara pun lebih segar. Benda ni buat daripada aluminium atau besi, tahan karat, tahan ribut, panas, hujan semua boleh. Rumah, kilau, reban semua boleh pakai. Simple, jimat tapi efisien. Teknologi tu tak semestinya canggih. Kadang yang pusing-pusing tu lah yang paling berguna. Macam mana? Rumah hampa pakai whirly bird ni tak? Sila komen.